A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada pemanggil. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, siapa di sana? Muhammad Luqmanul Hakim. Muhammad Luqmanul Hakim. Masya-Allah tabarakallah. Luqman umur berapa? 10 tahun. 10 tahun. Nak baca surah Yasin. Nak baca surah Lazim. Surah Lazim. Saya minta tolong kawan-kawan kuatkan sikit volume dia. Tolong kuat sikit volume. Saya nak dengar suara adik Luqmanul Hakim ni. Sedap. Okey, surah Lazim. Surah apa nak baca, Luqman? Humazah. Al-Humazah? Al-Humazah? Okey, cantik. Boleh baca? A'uzubillah dulu tau. A'uzubillahiminasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة ما شاء الله تبارك الله ساتو ساتو لؤمان ساتو ساتو لؤمان أو باغوس ما شاء الله وأنما له أخلد باغوس كلا لينبذن في الحطمة ما شاء الله وما أدراك ما الحطمة أي باغوس نار الله Ya. Allati taqallu 'ala al-afida. Bagus. Innaha 'alayhim muqada. Ya. Fi amalin mumaddada. Masya-Allah tabarakallah. Luqman. Luqman. Ha? Nak tanya sikit. Cuba baca lagi sekali wailul likulli humazatil lumazah. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, satu ayat je. Wailul likul. Wailun likulli humazatin lumazah. Pandai. Teruskan. Allazi jama'a mallan wa addada. Sekali lagi. Allazi jama'a mallan. Ah, tak mau masuk. Allazi jama'a ma. Allazi jama'a mallan wa addada. Pandai. Macam tu baru betul bacaan dia. Cantik. Ustaz suka adik Luqman baca. Adik Luqman. Adik Luqman duduk mana? Ampang. Ampang. Nanti kalau free, esok mainlah 30 minit Ustaz Don. Kita main mengaji sama-sama kat sini. Nak? InsyaAllah. InsyaAllah. Kalau esok free, malam main tau. Okey? Ni Ustaz jemput ni. Boleh? Ustaz. Ya. Doakan mak arwah mak saya dengan ayah saya. Saya anak yatim. Allah Rabbi ya fatahu ya alim. InsyaAllah Luqman. Esok Luqman mai jumpa Ustaz. Luqman duduk dengan siapa ni? Duduk dengan Tazah. Okey. Nanti Luqman mai dengan ayah esok jumpa dengan Ustaz. Boleh? Boleh. Barakallahu fikum jami'an ya walad. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati. Duduk dengan ustazah. Duduk dengan ustazah. Nanti main dengan ustazah boleh? Okey, Luqman? Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Luqman. Luqman adalah anak yang bagus. Maka dengan itu, saya menjemput semua orang yang ada di sini. Marilah sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah kepada kedua ibu bapa. Luqmanul Hakim tadi bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin. Barakallahu fikum jami'an. Terima kasih tuan-tuan. Baik. Siapa yang anda nak buat panggilan, boleh buat panggilan. Ha, kita ni. Ha, masya-Allah tabarakallah. Adik Luqman jaga diri elok-eloklah kalau esok-esok main jumpa ustaz. Nah. Ha?